الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة عيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الله تعالى إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير. قال الله تعالى تكاد تميز من الغيظ. تكاد تميز. Fi'il kada apa? Maksud apa? Fi'ilna naqis. Dia panggil minal af'alil muqarabah, hampir-hampir. Kada. Okey. Minal af'alin nanti fil qad nada naqul hada. Kada minal af'alil muqarabah. Dia termasuk fi'ilna naqis, macam kana juga. Okay. Takadu tamayyazu. Sebab tu takadu dia fi'il mudhari'. Faham tak? Dia fi'il mudhari'. Tapi dia fi'ilna naqis. Fi'ilna naqis. Dia panggil sebab min al-af'alil muqarabah. Takadu tamayyazu min al-ghayz. Asalnya apa bis? Tamayyazu. Makna asalnya takadu tatamayyazu. Sebab tapi iltiqa'ut ta'aini yuhzafu ta'un litakhfif. Asalnya apa? Takadu tatamayyazu. Mana ada takadu asalnya apa? Tatamayyazu. Tapi bertemu dua tak, dibuang satu tak. Faham tak? Supaya nipis sikit sebutnya. Ni fi'il mudhari'. Asalnya tatamayyazu. Takadu tamayyazu minal ghayz. Ay tafsiriyah. Ay takadu jahannam tataqatta'u. Ay hampir-hampir. Hampir-hampir, ay takadu hampir-hampir, jahannamu, neraka jahannam, tataqatta'u. Tataqatta'u terpecah. Tataqatta'u terpecah. Wa yanfasilu dan wa yanfasilu terputus. Hampir dia pecah. Wa yanfasilu dan terpisah. Ba'duha min ba'din. Ba'duha min ba'din. Sebahagiannya daripada sebahagian yang lain. Allah nak gambarkan. Okey. Neraka jahannam ni kita sebut sebelum ni apa? Allah sebut dalam Quran. Lahum min jahannam mihadun wa min fawqihim ghawash. Lahum min jahannam mihadun. Lahum min jahannam mihadun wa min fawqihim ghawash. Lahum bagi mereka min jahannam, daripada neraka jahannam. Mihad, mana mihad? Hamparan lantai.
di hamparan daripada neraka Jahannam. Wa min lahum min jahannami hadu wa min fawqihim ghawash. Dekat atasnya ghawash. Mana ghawash? Ghasyah, penutup. Makna di bawahnya, di atasnya ditutup. Sebab tu saya kata neraka Jahannam pembakaran dia pembakaran tertutup. Bukan terbuka. Allah sebut lahum min jahannami hadun wa min fawqihim ghawash. Allah sebut lagi wahiyat tafur. Wahiyat tafur. Makna dia marak menyala tu dalam terbakar tu. Okey, maknanya dia bakar macam apa? Dalam tin. Dalam marak tadi dia julang orang kafir yang derhaka kepada Allah. Makna dalam maraknya api neraka tadi naik ke atas ke bawah dalam apa? Dalam bekas tertutup tadi. Okey. Wahiyat tafur, dia menggelegak. Bagai apa tak sebut minggu lepas? Bagaikan, okey, kita ambil 2-3 biji jagung. Biji dah tu. Bukan tongkol dia, biji dah. Kita rebus dalam air menggelegak. Cuba tengok ke mana perginya 3 biji jagung tu. Sekejap ke atas, sekejap ke bawah. Dia apa? Dipusing oleh air yang menggelegak. Begitulah Allah gambarkan kita macam mana keadaan penghuni neraka dibakar dalam api neraka. Mana dia? Apa? Allah sebut seperti ini. Wahiyat tafur. Dan dia menggelegak. Farah, menggelegak. Makna nyala ada menggelegak. Sekejap di atas, sekejap naik ke bawah, turun bawah balik, dipusing gitu. Kita minta berlindung pada Allah. Dan kita sebut, Rasulullah sebut apa? Inna jahannam, warna dia apa? Api neraka jahannam. Apa? Warna apa? Rasulullah sebut apa? Warna apa? Cepat. Warna apa? Hitam. Hitam yang tidak ada lagi cahaya padanya. Dia bakar awqadat alfasanah hatta ihmarrat. Dibakar, dinyalakan api neraka 1000 tahun sehingga apa? Dia menjadi merah. Kemudian summa awqadat alfasanah, ditambah lagi bakar 1000 tahun hatta warna apa? Selepas merah warna apa? Ibyad yaddat, warna putih. Summa uqidat alfasanah, kemudian dibakar lagi 1000 tahun hatta mana? Hatta iswaddat, warnanya hitam. Kita di dunia ni, kita tengok api, asap nampak hitam. Tapi api merah, lepas merah apa? Putih, lepas putih biru kan? Mana dulu biru ke putih dulu? Okey, merah, biru baru putih. Kita di dunia kita tak nampak api warna hitam. Neraka hitam. Api neraka hitam. Summa awqadat hatta iswaddat. Dibakar sehingga warna apinya, api neraka warnanya bukan merah ya. Api neraka warnanya apa? Hitam yang tidak ada cahaya langsung. Sauda'u muzlimah. Hitam yang gelap gelita, yang tidak ada cahaya. Macam mana dibakar? Api sekarang kita di dunia kita nampak warna apa? Paling apa? Panas cikgu esok warna putih. Okey. Paling panas lagi warnanya warna hitam. Sehingga tak nampak apa-apa. Dibakar dalam bekas apa? Allah sebut lahum min jahannam mihadu wa min fawqihim ghawash. Lahum min jahannam mihad, hamparan, wa min fawqihim ghawash, atasnya ada penutup. Di situlah mereka bakar macam mana? Wahiyat tafur, marak api neraka tadi dia menggelegak. Maknanya bagaikan macam mana dia mainkan penghuni neraka dalamnya tadi. Macam mana? Bagaikan kita sebut ambil biji jagung 4 biji 5 biji ke, masukkan dalam periuk besar, rebus. Macam mana dia bawa? Sekejap ke bawah, sekejap di atas, sekejap ke bawah, ke atas. Wahiyata tafur. Kalau sebut takadu tamayyadu minal ghaid, asalnya takadu tatamayyazu. Bertemu dua tak, dibuang satu tak takhfifan supaya ringan sebut. Wadih Hafiz? Okey. Jadi takadu jahannam
tataqatta'u wa yanfasilu ba'daha min ba'd. Hampir-hampir Allah sebut marahnya neraka jahanam tu, dahsyatnya dia, panasnya dia, hampir-hampir neraka jahanam itu terpecah, berhamur. Tapi Allah tak jadikan dia terpecah. Panasnya tak berhamur. Hampir-hampir Allah sebut. Min syiddati ghaidhiha, daripada dahsyatnya. Min syiddati ghaidhiha, daripada dahsyat kebenciannya. Wa hanaqiha, dan kemurkaannya. Dan kemurkaannya. Ala a'da'illahi, ala ke atas, a'da'il musuh Allah. Ini jamak taksir. Aduun, aduwani, a'da'un. Ke atas musuh-musuh Allah. Neraka pun benci dengan dia. Neraka benci dengan dia. Sebab neraka pun makhluk Allah. Ingat ya? Neraka makhluk daripada makhluk Allah. Hampir-hampir pecah. Sebab tu, sebab bumi ini, bumi, langit, mereka marah. Mereka benci orang yang engkar, derhaka kepada Allah. Bumi, langit benci. Sebab mereka semua makhluk Allah yang sujud. Alam tara anna Allah yusjudu lahu man fis samawati wa man fil ard. Tidakkah kamu melihat, alam tara anna Allah, sungguh Allah itu sujud baginya apa yang ada di langit dan di bumi. Ingat ya, matahari dalam sinarannya tu dia sujud kepada Allah. Langit dalam kita nampak kebiru-biruannya, dia sujud kepada Allah. Lautan dalam geloranya, dalam tenangnya, sebabnya dia sujud kepada Allah. Gunung-gunung yang kita nampak hijau, mereka sujud kepada Allah. Burung-burung berkicau, kita dengar bunyi berkicau semua tu, dalam kicauan mereka sujud kepada Allah. Allah sebut, alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ard. Tidakkah kamu melihat, sesungguhnya Allah itu sujud kepadanya apa di langit dan bumi. Bintang-bintang dan kegelapan dia menggelap, lip-lap tu, dalam kegelapan dia itu dia sujud kepada Allah. Tapi manusia saja, manusia, jin yang bersifat angkuh kepada Allah. Sebab tu mereka sujud kepada Allah. Mereka Islam secara fitrah kepada Allah. Allah sebut dalam Quran, takadu samawati tafattarna, hampir-hampir langit terbelah. Wa tanshaqqul ard, bumi hampir-hampir terpecah. Wa takhirrul jibalu hadda, wa takhirrul jibal, gunung ganang hampir-hampir runtuh. Allah sebut, takadu samawati tafattarna, hampir-hampir langit ini, samawat, langit-langit ini terpecah. Wa tanshaqqul ardu, bumi ini hampir-hampir terbelah. Wa takhirrul jibalu hadda, gunung ganang hampir-hampir runtuh. Bila? Apabila mereka anda'u lirrahmani walada, apabila mereka mengatakan Allah ada anak. Allah kata, perkataan mereka begitu, bumi hampir-hampir terpecah, terbongkar bumi. Langit hampir-hampir runtuh, gunung ganang hampir-hampir hancur, runtuh. Anda'u lirrahman, apabila mereka berkata Allah ada anak. Faham tak? Sebab tu kalau orang Islam ni, sebabnya dia bersama dengan alam di sekelilingnya. Makna kita merupakan sebahagian daripada alam sekelilingnya. Sebab tu kalau kita faham, Allah sebut, sanurihim ayatina fil afaq, kami akan tunjukkan kepada mereka tanda-tanda kekuasaan kami. Ustaz sebut tadi, matahari dalam apa? Dalam teriknya dia sujud kepada Allah. Faham tak? Sebab tu matahari, mereka semua tunduk pada Allah. Matahari tunduk, bulan tunduk pada Allah, siang dan malam semuanya tunduk pada Allah, bumi, langit semua tunduk pada Allah. Kita tengok saya sebut. Sekarang Allah sebut,
Wasyamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul azizil halim. Al-alim. Taqdirul azizil alim. Wasyamsu tajri li mustaqarrin laha. Maka matahari dia beredar tempat yang tetapnya. Dia beredar. Zalika taqdirul aziz. Itulah ketentuan, ketetapan Al-Aziz yang maha perkasa lagi maha bijaksana, maha mengetahui. Sekarang matahari pun ikutlah perintah Allah. Yang kita nampak zahir mata kita, setiap pagi dia keluar sebelah timur, petang dia terbenam sebelah barat. Sebab tu matahari kalaulah dia bergerak ke hadapan sedikit saja daripada paksi ketetapan Allah kepadanya, hukum alam yang Allah tetapkan padanya, matahari, zalika takdir, itulah ketetapan Al-Aziz yang maha perkasa, Al-Alim lagi maha bijaksana, maha mengetahui. Ketetapan Allah, hukum yang Allah letakkan pada matahari. Kalaulah matahari dia bersifat seperti manusia, dia rasa pandai, hari ini ke depan sikit, tengok apa jadi. Kalau matahari ke depan sedikit saja, 1 darjah saja, apa terjadi? Hangus muka bumi ini. Hangus macam itu. Hangus muka bumi ini. Hangus muka bumi, panasnya. Tapi kalau dia undur ke belakang sikit, apa terjadi? Beku semua kita. Semuanya beku. 1 darjah saja dia undur ke belakang. Kalau dia lari pada ketetapan yang Allah tetapkan, kerosakan. Sebab tu alam semua mengikut perintah Allah. Dia tak perangai macam manusia. Manusia ni dia bodoh. Wa kana al-insanu zaluman jahuda. Dia zalim lagi bodoh. Tapi tak mampu bodoh. Dia zalim dan dia bodoh. Ketetapan Allah, cuba tengok. Dia nampak matahari kalau lari pada ketetapan Allah akan rosak, binasakan alam ni, hancur alam ni. Tapi dia tak sedar, dia sekarang berada dalam kerosakan sebab dia lari pada ketetapan yang Allah tetapkan kepadanya. Ketetapan untuk manusia ini, jin ini dinamakan syariat. Makna syariat jalan ketetapan ilahi. Seperti syariat apa? Jalan ketetapan ilahi yang Allah tetapkan untuk kita sebagai makhluknya. Faham tak? Solat, puasa, muamalatnya, munakahatnya, semua itu adalah ketetapan ilahi yang dinamakan untuk kita nama syariat. Kita lari, berarti kita lari sedang menuju kehancuran. Sebab tu kita keadaan sekarang, kita sedang menuju kehancuran. Sebab apa? Kita rasa kita bijak. Sebab Allah sebut, bukan kita ya, umat dulu begitu juga. Kaum Nuh dihancurkan dengan banjir. Kaum Samud, kaum Ad disambut je dengan apa? Gempa, dengan gegaran. Fir'aun di tenggelam bumi. Allah sebut apa sebab apa? Falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayinat farihu bima 'indahum minal 'ilm. Falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayinat, maka apabila datang rasul mereka, utusan Allah, bil bayinat, membawa keterangan daripada Allah, ayat-ayat Allah, syariat Allah. Allah sebut apa? Sifat mereka dulu. Macam kita juga. Farihu bima 'indahum minal 'ilm. Mereka berbangga dengan ilmu pengetahuan yang ada pada mereka, sains dan teknologi yang ada pada mereka. Semua umat begitu. Allah sebut, falamma ja'atuhum rusulun bil bayyinati farihu bima 'indahum minal 'ilm. Apabila datang rasul mereka membawa keterangan Tuhan mereka, begini perlu kita hidup, begini sistem perlu kita hidup, begini cara hidup kita, syariat kita. Apa? Takdir Allah, ketetapan Allah, begini perlu kita hidup. Tapi manusia lah lari. Sebab apa? Sebab apa dia lari? Sebab dia rasa dia bijak. Farihu bima 'indahum minal 'ilm. Mereka berbangga dengan ilmu yang mereka miliki. Kita hidup zaman sains dan teknologi. Sains mesti menang. Siapa ajar tu?
Sains mesti menang. Sains mesti menang. Siapa kata sains mesti menang? Sains hanya sebagai setitis ilmu pengetahuan yang Allah bagi kepada kita. Sebab tu saya sebut. Sebab teori sains lah anak Nabi Nuh ditenggelamkan, bu. Teori sains dipeganglah anak Nabi Nuh ditenggelamkan oleh banjir. Dia lupa sana ada ketetapan ilahi, takdirul ilahi, kehendak Allah, syariat Allah, yang kalau kamu abaikan, kamu binasa. Biarpun banyak mana ilmu kamu. Sebab kita tengok jawapan anak Nabi Nuh. Apa Allah sebut apa? Nabi Nuh apa? Qala ya bunayya arkam ma'ana. Qala ya bunay. Maka Nuh berkata, wahai putraku, irkam ma'ana, marilah bersama kami atas kapal ni. Beriman kepada Allah, kita selamat. Wala takum ma'al kafirin. Jangan kau bersama orang engkar kepada Allah. Sekarang kita tengok apa jawapan putera Nabi Nuh ke bapaknya. Apa dia sebut? Teori sains, ilmu sains yang dia yakini untuk menyelamatkan dia. Apa dia sebut? Qala, basic betul sains dia. Qala sa'awi ila jabali ya'simuni minal ma'. Qala sa'awi ila jabali ya'simuni minal ma'. Maka dia berkata, qala sa'awi, aku akan pergi berlindung ila jabalin, tempat yang tinggi. Ya'simuni minal ma', yang akan menyelamatkan aku banjir. Sekarang air akan naik tempat rendah, tempat tinggi dia tak naik. Itu teori kan? Sebab dia akan penuhi kawasan rendah. Sa'awi ila jabalin ya'simuni minal ma'. Dia tolak kaedah menyelamatkan kehidupan yang ditunjukkan oleh Quran, ditunjukkan oleh kitab Allah. Ditunjukkan oleh lidah Rasulnya Nuh alaihi salam. Anak dia sendiri tolak macam mana kaedah menyelamatkan ditunjukkan oleh siapa? Bapaknya seorang Rasul. Dia percaya pada sains. Dia kata apa? Qala sa'awi ila jabali ya'simuni minal ma'. Aku akan cari gunung, akan menyelamatkan aku daripada air ini. Sebab itu kaedah dia. Banjir cari tempat tinggi. Logik kan? Sains ini logik. Tapi ini masalah wahyu. Ini masalah takdir Allah, ketetapan Allah. Apa dia sebut? Nabi Nuh sebut, qala la 'asima al-yawma min amrillahi illa man rahim. Tidak ada yang mampu menyelamatkan hari ini melainkan Allah saja. Jangan kamu percaya ilmu yang ada kamu ada tu. Melainkan Allah. Tapi dia tengok, wa hala bainahumal maut, sedang dia cari gunung, tiba-tiba datang ombak yang menggulung. Fakana minal mughraqin, maka dia termasuk orang ditenggelamkan. Dia tenggelam bersama keangkuhannya, dia tenggelam bersama keyakinan bahawa sains mampu menyelamatkan. Sains mesti menang. Fakana minal mughraqin, dia termasuk orang yang ditenggelamkan. Nanti kita sekarang nak selamat macam mana? Jangan salam, tersebar. Jangan jabat tangan ya, nanti tersebar virus. Sebab virus tak boleh tersebar. Ini sains kita. Sains kita yang kita bangga ni, tak sebar, tapi bersebar juga. Okey. Jangan solat berdekat, nanti tersebar virus. Sains kita. Kita yakinkah sains ni boleh mengalahkan? Kita yakinkah sains akan menang? Sebab kita yakin. Kita yakinkan sains akan menang. Sebab tu kita, akidah kita bukan begitu. Sebab tu la ilaha illallah, la yataharraku mutaharrikun illa biiznillah, wa la yusakinun illa biiznillah. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. La yataharrak mutaharrikun illa biiznillah. Tidak ada satu jirim, tidak satu jisim yang bergerak melainkan dengan izin Allah. Wala yaskunu sakinun, tidak ada benda yang terhenti bergerak melainkan dengan izin Allah. Wa kullu syai'in qaddarnahu taqdira, setiap sesuatu kami tetapkan setetapnya. Sebab Allah bagi musibah untuk apa? Untuk balik kepadanya. Itu ketetapan ilahi. Untuk apa? Allah bagi musibah sebab untuk apa? Untuk apa? Walau belum bagi syai' minal khawfi wal ju' apa? Agar untuk apa? Kami dunia ni tempat Allah uji kan?
Makna untuk kita balik kepada Allah. Sebab tu tengok apa sebabnya kita, di mana kedakaan kita pada Allah. Jelas tu. Jangan sebut tu sign mesti menang. Sebut sign mesti menang, ini ungkapan musyrikin, golongan kufar semenjak nabi-nabi dulu lagi. Jangan sebut begitu. Sebab Allah sebut falamma ja'at rusum bil bayinat farihu bima indahum minal ilmi. Setiap kali rasul-rasul mereka membawa keterangan daripada Tuhan mereka, wahyu pada Tuhan mereka, farihu bima indahum minal ilmi. Mereka tinggalkan wahyu ilahi. Mereka berbangga dengan ilmu yang diberikan. Wa haqa bima kanu yastahdiun, dan mereka dikepung dengan apa mereka persendar-sendarkan. Ini kita sekarang zaman kita nak logik, kita nak bukti, kita nak fakta. Okey, jelas tu. Okey, kita balik sini. Sebab tu kita minta janganlah kita dibangunkan di akhirat nanti orang termasuk pada musuh Allah. Wal a'yadu billah, summa la a'yadu billah, summa la a'yadu billah. Allah sebut lagi bah. Okey. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha. Kullama, hafiz kullama ni, kullama zarf hafiz. Zarfun zaman. Kullama zarfun zaman bermakna haina. Hainama dia apa? Nama sama fi'il. Dia juga apa? Ismu syartin. Dia zarf zaman wa ismu syartin. Jadi fi'il selepasnya fi'il syarat. Dia perlukan jawab. Okey. Boleh? Kullama dia apa? Ism syartin. Dia zarf zaman bermakna haina. Sewaktu. Kullama ulqiya fiha fawjun, dan setiap kali mana hina sewaktu ulqiya fiha fawjun, dilemparkan ke dalamnya. Fawjun ai kullama, setiap kali, turiha, dilemparkan, fiha, padanya, jama'atun, kumpulan minal kafarati, daripada orang kafir. Dilempar dari mana? Daripada sirat. Dilempar dari mana? Titian sirat. Allah sebut apa? Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajjil ladhina ittaqaw. Semua kita pasti kena limpas neraka jahannam. Kena limpas semua. Tidak seorang pun terkecuali. Semua kita kena limpas. Di bawahnya neraka, depannya syurga. Kullama ulqiya fiha fawjun. Jadi di mana sirat dicampakkan situ. Dicampakkan ke neraka jahannam. Berapa jaraknya Rasulullah sebut? Inna qa'ra jahannam la sab'ina kharifa. Sesungguhnya dasar neraka jahannam nak sampai itu la sab'ina kharifa, 70 tahun nak sampai bawahnya. Makna seumur 70 tahun sampai bawah. Inna qa'ra jahannam la sab'ina kharifa. Dasar neraka jahannam nak sampai 70 tahun. Dicampak atas, tunggu 70 tahun. Macam mana keadaan tu? Semerta nak sampai dalam neraka jahannam. Dicampak nak sampai bawah tu. Kita fikir pun, ya Allah, ulqiya, Allah sebut dicampak. Bukan surah apinya dengan hitam, bawahnya, atasnya ditutup. Inna qa'ra jahannam la sab'ina kharifa. Jadi Allah sebut apa? Okey. Sa'alahum khadanatuha. Ini jawab pada kullama fiha. Sa'alahum ni jumlah jawab. Ai sa'alathum malaikatu. Iaitu mawjud soalan wala? Mawjud la? Ma fi? Ayo, aina? Yang ini. Naktafi bi hadzal miqdar. Sa'alathum. Ai Assalamualaikum. Betulkah kerajaan Arab Saudi melaksanakan hukum Islam kerana ramai sandarannya di sana? Betulkah kerajaan Arab Saudi melaksanakan hukum Islam?
Okey. Waalaikumsalam. Betulkah? Betulkah kerajaan Saudi melaknatkan hukum Islam? Betul pada setengah tempat, salah pada setengah tempat. Sebab kita sekarang umat Islam. Ingat dengar baik. Umat Islam selepas kejatuhan kerajaan Islam yang sebenarnya, Khilafah Osmaniyah pada 1924 di tangan Mustafa Kamal Atatürk. Sewaktu tu umat Islam bagaikan anak-anak ayam kehilangan ibunya. Tak ada lagi. Itulah hilangnya sejarah. Setelah apa? Kita hidup zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zaman Khilafah Rashidah, Sayyidina Abu Bakar, Umar, kemudian apa? Pemerintahan Khilafah Bani Umayyah, kemudian Bani Abbasiyah, Mamalik, sampailah Khilafah Osmaniyah. Tidak pernah umat Islam tidak ada khalifah. Sehinggalah 1924 sistem khalifah dijatuhkan. Jadi waktu tu umat Islam, situlah hancurnya. Umat Islam sekarang, kita tengok, dia menjadi permainan dua ajaran yang menjadi barah kepada umat Islam. Ingat ya? Sekular penyakit, tapi dia bukan barah. Liberal, LGBT, semua apa? Penyakit biasa tu. Tapi penyakit dua ni nama apa? Dia penyakit Khawarij dan penyakit Syiah. Ini barah. Sebab dua-dua ni Khawarij ini semenjak zaman sahabat, bahkan zaman Rasulullah lagi. Kemudian penyakit Syiah. Sebab tu ini barah. Ini dua ni barah. Syiah barah, Khawarij barah. Sebab tu saya ingat seorang syekh dulu. Sewaktu Iran berperang dengan Iraq, dia kata, aku harapkan Iraq menang. Jadi tanya, mengapa Iraq menang sedangkan Iraq Saddam Hussein sosialis? Sebab tu partinya Al-Ba'sul Arabi Ishtiraki, Parti Kebangkitan Arab, Parti Kebangkitan Sosialis Arab. Sedang dia sosialis. Dia kata, ya betul sosialis. Tapi sosialis ni penyakit macam kudis buta saja, bisul-bisul saja. Sebab apa? Sebab terlampau lama umat Islam terpengaruh dengan apa? Lumpur barat. Tapi bisul ni tekan keluar habislah. Tapi aku sokong Iran, biarpun nama Republik Islam Iran, tapi Syiah ni barah. Sebab atas nama Islam dia meresap dalam umat Islam. Faham tak? Okey, sosialis ni kata itu macam kudis buta, kurap, bisul. Sebab apa? Lama berada dalam lumpur barat. Dia terpengaruh dengan barat. Liberalnya, sekularnya. Tapi dia tak. Syiah ni barah pada umat Islam. Begitu Khawarij. Jadi Khawarij siapa? Wahabi sekarang Khawarij. Selepas mereka memerangi kerajaan Islam Osmaniyah, faham tak? Mereka jatuhkan kerajaan Mereka perangi kerajaan Osmaniyah, mereka dirikan kerajaan atas nama apa? Kerajaan Bani Saudi. Jadi macam Iran jugalah. Masing-masing ini kerajaan Islam Saudi, ini kerajaan Islam Iran. Sekarang umat Islam sekarang menjadi mangsa permainan antara mereka. Antara Syiah Saudi, antara Syiah Iran dengan Khawarij Wahabi Saudi. Ini yang berlaku sekarang di Yaman. Satu puak disokong oleh siapa? Disokong oleh Saudi, di belakangnya siapa? Amerika. Satu puak lagi disokong oleh Iran, di belakangnya Rusia. Itu juga yang berlaku di mana? Di Syria sekarang. Penentang disokong oleh Saudi, disokong oleh Amerika. Rejim Bashar disokong oleh Iran, disokong oleh Rusia. Inilah yang berlaku pada umat Islam. Sebab tu kata, okey, zahirnya sebab tu orang banyak terperangkap. Kadang-kadang ustaz-ustaz menjadi Wahabi. Sebab apa? Sebab mereka menunjukkan wajah apa? Wajah Islam. Sebab tu orang sangka mereka kerja Islam. Bukan kerja Islam tu. Kalau dia kerja Islam, dia takkan benarkan negara apa? Pengkalan tentera mereka di mana? Di Saudi. Faham tak? Okey, kalau mereka benar-benar Islam, mereka takkan benarkan hotel Hilton bertapak di Mekah. Sedang Allah sebut, ya ayyuhalladzina amanu innamal musyrikuuna najas fala yaqrabuna al-masjidal haram. Wahai orang beriman, sesungguhnya orang musyrik najis, jangan bagi mereka hampir Masjid Haram. Tapi Wahabi ini, Khawarijnya Wahabi ini, mereka bawa masuk apa? Harta Yahudi, mereka semakkan siling Masjid Haram. Hotel Hiltonnya, Concorde-nya dengan apa? Le Meridian-nya.
Sedangkan orang kafir tak boleh masuk. Mereka kumpulkan harta orang kafir apa? Untuk semakkan Mekah. Sekarang Kaabah tenggelam di tengah kehebatan bangunan apa? Bangunan Yahudi. Hitler semua tu, Nasrani semua tu. Okey. Sebab tu sini kita faham. Jadi sebab tu Rasulullah sebut perangai mereka ni. Apa Rasulullah sebut? Mengapa ramai kan ustaz pun jadi Wahabi? Sebab Rasulullah sebut yaquluna min qaul khairil bariyah. Sifat mereka ni, mereka perkataan mereka yaqulun min khairil bariyah. Perkataan mereka sebaik-baik perkataan makhluk. Yahsabuna lahum wa huwa alaihim. Mereka menyangka Quran mereka gunakan untuk hujah mereka, sunnah yang mereka gunakan untuk hujah mereka, mereka rasa itu hujah mereka, tapi hakikatnya hujah ke atas mereka. Boleh faham tu? Sebab tajuk ni panjang ni. Sebab tu saya kata cukup fahamnya apa berlaku pada umat Islam hari ini di Syrianya, di Yamannya, di Libyanya, permainan mereka ni. Permainan antara apa? Wahabi Saudi, Khawarij Wahabi Saudi, di belakangnya Amerika, Britain, dengan apa? Syiah Iran, di belakangnya Rusia. Di mana kita umat Islam ni, ahli sunnah, terperangkap ni antara permainan mereka dua ni. Tapi kita berdoa tak lama juga hancur semua tu. InsyaAllah tak lama juga hancur semua tu. Okey. Assalamualaikum Ustaz. Sekarang bising lagi isu capal sehingga boleh mensyirikkan. Assalamualaikum Ustaz. Ustaz tak faham apa isu capal ni. Songkok capal ni kah? Songkok capal ni. Okey, itu kah? Apa maksud isunya apa sekarang? Isunya apa? Tak boleh pakai. Ngapa tak boleh pakai capal? Ini jadi bidang harus pakai ni. Okey, sekarang dia itu hanya sekadar simbol. Okey, sekarang ingat ya. Okey. Kita ni ingat ya. Ingat ya. Ingat ya. Islam bukan agama yang tertegak dengan simbol dan gambar. Faham tak? Islam bukan agama yang tertegak dengan simbol dan gambar. Kristian simbolnya salib. Faham tak? Islam bukan tertegak dengan simbol dan gambar tak. Okey. Islam ada akidah dan keyakinan. Sebab tu sekarang mengapa ini dikatakan syirik? Takkan pakai ini syirik? Sebab dia makhluk kah? Memang cepat habis kita solat tu di sejadah kita ada masjid. Syirik ke tu? Okey, di sejadah kita ada masjid, syirik kah? Okey. Sebab apa? Cuma kita jangan melampau. Nah, gambar capal, letaklah gambar capal. Masalahnya capal ni bukan benda bernyawa. Okey. Okey, sebab apa? Tengah dia kata dia benda tu harus saja. Asalkan benda ni hukum dia harus asalnya. Hukumnya harus, bukan sunat apa. Hukumnya hanyalah harus. Macam kita sebut. Okey. Sebab apa? Rasulullah pernah pakai capai. Habis unta, Rasulullah pernah naik unta. Mengapa tak gambar unta? Faham tak? Jadi benda ni hanya sekadar harus. Okey. Sekarang saya tanya, di mana syiriknya tu? Sekadar pakai gambar capal, adakah sampai syirik? Melainkan dia pergi sembah capal tu syirik lah tu. Faham kan? Melainkan dia sembah capalnya. Sebab capal bukan simbol syirik ya. Capal hanya sekadar apa? Sekadar gambar. Letaklah gambar capal. Okey. Dia hanya sekadar simbol. Simbol syirik, simbol WHO tu, itu simbol syirik. Simbol syirik, simbol WHO. Sebab di sebaliknya ada apa? Ada makna apa? Cuba tengok balik. Simbol dia apa? Okey, ada tongkat. Kemudian ada ular belit tongkat tadi kan? Sebab itu kepercayaan dewa penyembuh orang Greek dulu. Itu baru simbol syirik. Tapi ini capal, di mana simbol syiriknya? Faham tak? Takkan ustaz pakai begini jadi syirik tu ustaz. Solat pakai masjid, syirik. Ada sejarah gambar masjid. Dia hanya sekadar apa? Gambar. Boleh? Sebab tu melainkan jadi syirik apa? Sampai dia rasa apa? Nah, siapa pakai capal ni? Nah, boleh bawa apa? Jadi kaya raya tu. Makna dah tak. Dia capal hanya apa? Hanya sekadar apa? Sekadar gambar saja kan? Faham tak? Cuma kalau kita kata lebih sikit, okey. Oh, ini capal Rasulullah. Begitu bentuk capal Rasulullah. Itu saja. Faham tu? Dia tak bawa sampai peringkat syirik. Jadi mengapa diperdebatkan masalah capal ni? Bagus kita. Okey, kata bid'ah. Kalaulah kita bid'ah sebab Rasulullah tak pakai. Kalaulah orang kata pakai capal ni bid'ah sebab Rasulullah tak pernah pernah pakai.
Tapi bid'ah ni perlu kita tangguhkan dulu perbahasan dia. Sebab kita sekarang berhadapan bid'ah paling besar lagi. Bid'ah jarak solat. Tangguh dulu perbahasan tadi. Tangguh dulu perbahasan bid'ah tak bid'ah, pakai songkok ada capal. Tangguh dulu. Tangguh dulu ya. Sebab apa? Sebab nanti kita bahas lagi. Adakah tak bid'ah kita pakai sejadah ada gambar masjid? Adakah bid'ah tak bid'ah kita pakai sejadah ada gambar Kaabah? Faham tak? Okey. Ada kata bid'ah simbol apa? Simbol masjid, gambar bawang, atasnya ada bulan bintang. Tu nanti tu. Okey, sebelum kita kita bincang masalah adakah bid'ah simbol capal, adakah bid'ah gambar Kaabah di di sejadah gambar gambar Kaabah, gambar masjid di sejadah. Kemudian bid'ah tak bid'ah simbol masjid ni bawang, kemudian adanya bulan dan bintang, itu simbol masjid. Bid'ah tak bid'ah? Sebab zaman Rasulullah tak ada pun buat begitu. Masjid Rasulullah pun zaman dia dulu bukan ada buat gambar bentuk bawang, kemudian letak bulan dan bintang sebagai simbol masjid. Jadi adakah itu bermakna kita memuja bulan dan bintang macam orang macam kaum dulu sembah matahari dan bulan dan bintang tu. Jadi bid'ah ni kita tunggu dulu, jangan bincang dulu. Sebab apa? Sebab bid'ah ni simbol. Adakah bid'ah tak bid'ah kita tunggu dulu. Sekarang kita bincang adakah bid'ah tak bid'ah kita solat berjarak. Kerana jelasnya bertentangan dengan hadis Rasulullah, sawu sufufakum wa tarasu. Rapat, samakan saf kamu dan rapatkan. Sekarang masa kita bincang bid'ah tak bid'ah solat orang Islam sekarang, di mana safnya dia buat bentuk catur. Tak catur. Sekarang satu lagi, adakah bid'ah mana dahsyat ni? Sekarang kita bincangkan masalah mana lebih dahsyat, solat berjarak 1 meter 2 meter dengan bid'ahnya satu rumah rapat, kemudian rumah lain jarak balik. Okey, satu keluarga rapat balik jarak. Mana lebih bid'ah? Bid'ah solat berjarak 1 meter ataupun rapat satu rumah berjarak lagi, rapat lagi. Ini yang kita bincangkan sekarang. Jadi bab-bab ini, capal ni bid'ah ke, gambar bulan dan bintang dalam atas kubah masjid bid'ah tak bid'ah ke, syirik tak syirik ke? Sebab seolah menunjuk simbol kita memuja bulan dan bintang seperti penyembah bulan dan bintang. Itu nanti kita bincang bab ni. Boleh? Okey, jadi cukup setakat tu. Aku liqauli hada wa astag sifat neraka tu kan dia dia benci dan dia kan pada penghuni ya. Kan dia fa'umul hawiyah. Fa'umul hawiyah kan dia sifat ibu di situ. Okey, amma. Okey. Fa ummu ni mat situ. Fa ummu pakai kata amma. Tempat dia pergi. Itu maksudnya amma ya ummu. Maka fa ummu pemergiannya kepada neraka hawiyah. Sebab tu amma ya ummu umman. Makna dia pergi. Sebab tu ibu-ibu disebut ummun. Sebab anak-anak apa-apa pun dia akan pergi pada ibunya. Faham tak? Fa ummu hawiyah, maka ummu ya makna amma ya ummu umman. Dia menuju pada neraka hawiyah. Jelas ya? Masdar amma ya ummu. Okey. Okay. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim. Allahumma al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'al batila batilan warzuqna ijtinabah wa la taj'al multabisan alaina fanadil waj'alna lil muttaqina imama. Allah faqihna fid din wa 'allim ta'wil Allahumma kitabak wa sunnati nabiyyik. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu alaihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Aish, la. Yalla khairi. Yalla khairi. Satu lagi. Kita panggil uslub sukhriyah. Uslub mengolok. Sebab dia katakan okey apa? Okey, dia panggil uslub apa? Uslub mengolok. Okey. Luka innaka antal aziz.